Okey kita mula ya. Okey assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey apa khabar semua? Okey, cikgu harap semua sihat. Ya. Yeah. Okey setelah kamu pun bercuti selama satu minggu, okey hari ni kita bermula baliklah kelas PBR kita lah. Okey. So hari ni kita nak sambung topik berkaitan dengan bab masih lagi bab 5 iaitu rangkaian dalam teori graf. Okey. Okey, so bagaimanakah anda mewakilkan maklumat dalam bentuk rangkaian? Okey, rangkaian merupakan satu bentuk graf yang unik dan boleh digunakan untuk mewakilkan maklumat yang bertindih atau bersilang. Okey, rangkaian digunakan secara meluas dan merangkumi hampir setiap bidang dalam kehidupan seharian. Okey, rangkaian yang dilukis atau dipaparkan dalam bentuk grafik membolehkan perkaitan suatu maklumat atau struktur data mudah difahami. Okey, rangkaian boleh dilukis sebagai ke okay, pertama graf terarah dan pemberat atau graf terarah dan tak berpemberat. Okey, graf tak ber, tak terarah dan berpen, berpemberat atau graf tak terarah dan tak pember, pemberat. Okey. Okey, so uh, kita tengok seterusnya. Okey, uh, rangkaian pengangkutan. Okey, so kalau kita tengok ni adalah rangkaian pengangkutan. Okey, ada naik KTM ada naik area PKL uh, ni apa ni yang KL KL KLIA e, sent saya tak pasti dah lupa dah uh, ni MRT okey so ni adalah rangkaian pengangkutan okey rangkaian pengangkutan boleh digambarkan dengan menggunakan graf pemberat dan graf tak berpemberat okey pemberat boleh mewakili jarak uh, okey so jadi pemberat ni maksudnya boleh mewakili jarak masa perjalanan atau kos perjalanan Okey. Kalau tak pemberat tu dia tak ada nilai lah Okey, dia tak ada nilai. Kalau ada pemberat maksudnya ada nilai. Contoh macam jarak, masa perjalanan atau kos perjalanan. Okey, sistem navigasi terkenal dalam rangkaian pengangkutan dengan pemberat ialah sistem kedudukan global atau lebih dikenali sebagai GPS atau Global Position System. Okey, raja di sebelah menunjukkan rangkaian transit kereta api yang terdapat di Kuala Lumpur Central, KL Central. Okay, graf tak terarah ini merupakan satu contoh rangkaian pengangkutan dengan keadaan bucu mewakili nama stesen yang dikaitkan dan tepi mewakili jenis kereta api. Okey. Kita tengok contoh 14. Okey, Encik Vun bersama keluarganya bercadang untuk melawat tempat bersejarah di Melaka. Okey, so ni adalah peta uh, negeri Melaka lah. Okey, dia nak pergi tempat lah. Peta di sebelah menunjukkan tiga pilihan laluan berserta jarak dan anggaran masa yang akan diambil dari tangkap ke bangunan A Formosa. Okey, so ni, tang ni tangkap dia nak pergi ke A Formosa. Okey. Dia ada tiga pilihan dia nak lalu. Okey, iaitu yang ini satu lagi yang mana merunilah. Okey. Okey, so jadi katakan uh, P ialah je, ber, P ialah laluan berjarak 46.3 km. Ha, ni pemberat dah ni. Okey, P adalah 46.3 km dan Q ialah laluan ber, berjarak 50.2 km dan R ialah uh, berjarak 53.3 km. Okay, pada pandangan anda, mengapakah laluan P mengambil jangka masa yang lebih panjang? Okay. Berbanding laluan lain walaupun jarak laluan pilihan P adalah yang terpendek. Okay. Ha. Kita, kita tengok dekat sini. Dia ada tiga pilihan lah. Okay. Dia ada tiga pilihan tapi gambar ni tak berapa jelas lah. Okay. Cikgu highlightkan balik. Okey, yang ini ah uh, yang ini P eh yang warna biru ni adalah P. Ah yep. uh, ini adalah P. Okey, jarak dia 46.3 ni, 46.3 km. Okey, lepas tu uh, Q, okey Q ialah 50.2 km. Okey, 50.2. Okey, so ini adalah yang Q. Okey, ini adalah Q. 50.2 km. Okey lepas tu ada lagi satu jarak. Okey dia dia lalu daripada lalu dari sini lalu sini. Ah betul dari sini ah. Ah ni. Ah yang ini adalah R. R iaitu 53.3 km. Ah ni adalah R. Okey so jadi dalam soalan ni dia kata Mengapakah okay, Kalau kita tengok ni masa dia 1 jam 18 minit nak sampai okey walaupun masa dia depindik 46.3 km jadi eh, apa jarak dia pindik 46.3 tapi masa dia perlu 1 jam 18 minit okey ah tapi kalau apa ni kalau q dengan r ni ah masa panjang tapi masa dia pendek sikit 1 jam 2 minit cantik lagi 1 jam 2 minit okay. kenapa Okey, so penyelesaian ni adalah kerana laluan P mengambil masa yang panjang mungkin kerana laluan tersebut melalui kawasan bandar yang sesak. Okey, dia lalu kawasan bandar dan bilangan pengguna jalan raya lebih banyak berbanding laluan lain. Okey, ha inilah dia punya jawapan. Okey, kerana salah satu sebabnya adalah aa, dia bergerak Kuk laluan yang dia lalu ni Yang gini kan Warna biru ni Mungkin Kawasan dia lalu bandar So jadi jam lah ha, So jadi ambil masa lama sikit Walaupun jarak dia pendek ha, Berbanding lalu yang sebelah Sini ha, Dia boleh sampai cepat sikit okey, Dia boleh sampai cepat sikit Tapi uh, Masa dia uh, Pendek Tapi jarak dia panjang sikit lah okey. Okay So jadi kita tengok seterusnya Kita tengok pula berkaitan dengan rangkaian sosial. Okey, rangkaian sosial. Okey. Rangkaian sosial merupakan salah satu rangkaian yang semakin popular terutamanya dalam kalangan remaja dan orang dewasa yang bekerja. Okay, rangkaian sosial digunakan untuk peluang pekerjaan, peluang penganiagaan, bersosial, kekeluargaan, pendidikan, media sosial, hubungan dan masyarakat di seluruh dunia dan sebagainya. Okay, so jadi semua orang sekarang dah ada Facebook, dah ada TikTok, dah ada Face, uh, Instagram, so jadi dengan sosial. So, jadi semua orang dah pernah dah ada guna. Okey, dia gunakan untuk macam-macam lah Sekarang ni uh, dengan kita tak boleh bekerja di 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 tempat kerja, kita gunakan platform media sosial untuk uh, apa? berinteraksi dengan orang lain. Okey, walaupun rakyat yang sosial menjadi suatu platform utama untuk pelbagai aktiviti dan membawa kebaikan, anda sebagai seorang murid harus berhati-hati dan bersahana dalam penggunaan rangkaian sosial agar tidak leka terperdaya dan tahu tertipu ha, so jadi dalam kamu gunakan media sosial ni kena berhati-hati okay, kita gunakan sederhana lah janganlah terlampau uh, apa orang kata uh, terlalu tak sub sangat okay, kita berhati-hati dengan orang yang kita tidak kenal okay. Okay, sekarang kita tengok contoh 15. Okay, jadual di bawah menunjukkan data 6 mur orang murid dan 2 jenis permainan yang diminati. Okey, tukar maklumat yang diberi dalam bentuk rangkaian. Okey, yang pertama nama murid Edmund. Okay, permainan dia adalah badminton dan catur. Kemudian Azwan bola sepak dan sepak takraw. Kemudian Rajen catur dan bola sepak. Aina catur bola jaring. Maria badminton bola jaring dan kemudian Jenny bola jaring dan bola tampar. So, jadi kita buat macam ni lah. So, jadi kita buat. Okey, katakan bucu ialah permainan dan tepi mewakili nama murid. Aa, bucu. Ni bucu lah ni. Bucu ni yang st macam station, -station ni. Ni, bu ni bucu. Aa, ni bola sepak. dapat patah Dan bola tampar. Okey, so jadi dalam catur. Okey dalam catur ni catur eh ya. catur catur catur. Okey ada Edmund, ada Rajan. dan ada Aina. Okey so jadi ha inilah Rajen ada, Aina ada, Edmund pun ada. Ha okey. So dia semua ini adalah tepi. Ha yang ini, yang biru-biru ni, garisan biru ni semuanya nama dia adalah tepi. Ha yang warna yang cikgu warna hijau ni nama dia adalah bucu. Ha dia bucu. Okey, so jadi tepi dia uh, ada Aina, ada Edmund, Aina dan Rajan. Okey, lepas tu uh, kita tengok pula untuk badminton. Okey, untuk badminton ada ada Edmund, ada Maria, uh, dua orang saja. So jadi Edmund dan ada Maria. So jadi tepi dia. Okay, Okey, lepas tu Okey, catur dah selesai, badminton dah selesai. Okey, sekarang kita tengok pula bola sepak. Okey, bola sepak ada seorang je, iaitu Azwan dengan Rajen. Eh, ah, ialah dengan Rajen. Okey, bola sepak ada dua orang saja. Ni bola sepak. So, Rajen ni rajin dan ini adalah azwan ok so selesai yang itu ok mudah sifat dah selesai ok kita tengok siapa takraw pula okay, siapa takraw ok siapa takraw ada seorang sahaja iaitu azwan uh, ni tak siapa takraw so azwan so jadi siapa takraw pun dah selesai ok so jadi yang belum selesai lagi adalah bola jaring dan bola tampar kita tengok bola jaring Bola jaring ada satu, dua, tiga. Iaitu Aina, ni, Maria, okay. dan Jenny. So, bola jaring pun dah selesai. Sekarang kita tengok bola tampar pula. Okay, bola tampar pun ada seorang saja, Iaitu Jenny. So, ini dah dinamakan rangkaian lah. Rangkaian sosial. Okay. Okay, so, jadi bucu kita jadikan sebagai jenis permainan. Dan tepi kita mewakili nama murid. Okey. So itu saja kelas kita pada hari ini. Okey, so jadi a uh, cikgu uh, sebagai kerja rumah, uh, okey cikgu nak kamu buat soalan ni lah Praktis kena 5.1D dan soalan nombor 1 saja. Okey.